Okey, untuk landscape fotografi biasanya saya akan guna AV saja. Tak kisahlah saya ambil gambar landscape ke saya ambil gambar portrait, saya ambil gambar nature fotografi, biasanya saya akan fokus kepada AV untuk DSLR eh. Ha. Okey. Kenapa AV ni dia lebih memudahkan sebab kita cuma fokus kepada kita punya aperture dan juga kita cuma fokus kepada ISO dan kita boleh adjust EV. Ha, nampak tak? Kita boleh adjust EV. So kita nak gambar tu gelap ataupun cerah, itu adalah kehendak kita. Itu sebab itu saya suka gunakan gunakan aperture mode. Okey. Nampak tak? Saya boleh adjust saya punya, contoh saya nak adjust guna aperture F22 kan. Nampak tak? Dia akan adjust kepada shutter speed secara automatik iaitu 25 saat dan ISO saya sudah setkan kepada 200 dan saya boleh gelapkan, saya boleh gelapkan EV saya, nampak? Saya boleh gelapkan cahaya saya, saya ataupun saya boleh cerahkan cahaya saya. Itu adalah kebebasan saya. Okey, jika saya nak gunakan landscape, kadang-kadang saya gunakan F8. So nampak dia automatic adjust kepada 3 4 saat macam tu lah. Jika saya nak ambil gambar portrait, saya akan adjust kepada F2.0 contohnya. So shutter speed pun dia akan guna auto. Tetapi nampak slow shutter speed kan. So bila bila AV mode, kita aperture mode kita guna waktu malam 5 saat, 5 ni maksudnya 1/5 saat eh. Dia akan agak perlahan. So untuk elakkan shutter speed yang perlahan, kita perlu adjust ISO secara manual ataupun auto. Kalau kita naikkan ISO paling tinggi, contoh 1600, nampak dia akan naikkan sikit tu punya kuasaan sini eh, naikkan sikit tu punya shutter speed. Kalau saya naikkan lagi shutter speed 16,000, nampak tak dia akan naikkan shutter speed yang sangat laju 1/800. Itu adalah contoh lah. Ini bagus untuk kita ambil gambar waktu low light lah, waktu malam. Kalau guna tripod tak ada masalah, kita boleh guna shutter ISO yang rendah. Tetapi kita kena faham lah kenapa kita perlu gunakan ISO yang tinggi dan kenapa kita perlu gunakan ISO yang rendah. Bila ada tripod memang boleh pakailah 1.5 ni, sebab kita guna tripod. Kalau pakai kalau pakai tangan tak boleh lah, 5 ni akan menyebabkan gambar kabur. So tak bagus lah. Okay. Untuk saya alang-alang saya sebut sekali, untuk lens saya punya, saya pakai lens adalah model DSLR model Canon 6D iaitu full frame. Bermaksud saya gunakan lens kat belakang ni 50mm. Okay, bila 50mm, saya punya shutter speed minimum mestilah 50 saat. Maksudnya 1/50. Itu maksud saya. Okay. Sebab itu nampak sekarang ni 5 eh. 5 ni kira perlahan. So saya perlu adjustkan supaya dapatkan 1/50 ataupun 1/60. Saya cuba adjust sampai 1/40 ni pun masih boleh menyebabkan gambar kabur. So saya akan cuba naikkan lagi. Nampak 80. 80, 1/80 kira selamat untuk saya punya lens 50mm. So gambar tu tidak akan menyebabkan gambar tu kabur lah. Itu kalau saya guna handheld ataupun guna tangan. Kalau saya guna tripod tak ada masalah, guna slow shutter. Okay, tetapi dalam masa yang sama ISO tinggi lah. So akan adanya noise. Saya kena hati-hati. Itu sahaja. Saya cuma nak tunjuk satu contoh. Saya guna, sebab apa saya suka guna AV, dia lebih mudah. Saya akan cuba tutup lampu ni. Kita tengok apa yang akan jadi. Okey. Sekarang ni, nampak tak? Saya guna aperture kan? Bila saya guna aperture, sekarang ni contoh kalau saya nak gunakan ISO 100 sebab saya nak gambar yang tak ada noise. Okey. Bila jadi macam ni dan saya nak gambar bokeh, nampak tak belakang tu bokeh? Bokeh ni sebab saya gunakan F number yang kecil. Bila
Bila saya gunakan air lama yang kecil, dia akan hasilkan bokeh. Tetapi jika saya adjust F number yang besar, contohnya F10 ataupun F11, okey, dia akan hilangkan blur. Okey, saya cuba ambil gambar sekeping, kita tengok. Kita tengok. Okey, kita tengok 25 saat dia akan hilangkan dia punya kabur kat belakang tu. Ha, itu menggunakan aperture yang besar lah. Kalau kita nak guna aperture yang kecil, F number yang kecil, maksud kita akan dapatkan bokeh kat belakang. Sama macam smartphone. Smartphone kita tak boleh adjust aperture tu, tapi kita boleh adjust kita punya manual focus. Ha, manual focus tu lebih kurang sama macam itulah. Ha, nampak tak? Nampak tak belakang tu? Dia tak ada bokeh, dia kurang kan? Ha, itu contohnya. Kalau saya nak gunakan bokeh yang kuat, saya gunakan F8. Nampak tak? Shutter speed dia automatic. Sebab tu saya gunakan tripod. Okay, tengok eh, 10 saat. Yang tadi tu 25 adalah bermaksud 25 saat. Ha, sekarang ni 0.8 pun adalah maksud 0.8 saat. Okay, kita tengok contoh. Nampak tak bokeh dia? Ha, ini adalah contoh asas dia. Okay, noise tak ada lah, sebabnya kalau saya zoom memang tak ada lah noise. Nampak tak noise kat belakang mana ada? Sebab itu saya guna ISO rendah. Tetapi jika saya nak test ISO tinggi, saya boleh buat. Saya buat contoh ISO tinggi eh. Nampak 25600. Saya tekan sini, saya cuba ambil gambar. Nampak bila ISO tinggi, sensitivity kepada cahayanya tinggi, dia akan menyebabkan cahaya apa? Cahaya banyak masuk. Bila cahaya banyak masuk, dia akan menyebabkan shutter speed pun automatik menjadi laju. Sebab itu jadi 201/320 saat. Dia shutter speed laju. Saya tekan sini, kita tengok. Kita tengok dia punya grain eh, ataupun noise. Nak tunjuk contoh saja. Okey, sekarang ni saya buka dan saya try zoom. Nampak tak? Ha, nampak. Ha, kan bintik-bintik tu? Itu adalah noise ataupun grain lah. Ha, kalau yang ni, yang tadi ni, dia tak ada noise kan? Nampak? Bintik-bintik tak ada. Ha, itu adalah beza ISO tinggi dan juga ISO rendah. Itu saja. Okey, terima kasih kerana menonton saya punya video yang panjang saya bebel ni. Saya harap student lebih mudah faham lah, walaupun panjang, tetapi harapnya boleh faham. Terima kasih.